khabar saya nak beli PS5. Aku dah lama saya tunggu. Yes. Harap-harap sempat lah. Ramai orang kat depan tu. Eh, kau budak kecil? Haa, bang. Mana mak ayah kau? Mak ayah saya kerja. Jadi saya pergi sorang-sorang. Haa, okey. Entah ada duit, tak ada duit tu. Dah, muka macam 10 tahun je tu. Yes, line dah gerak. Yes. Yes, dah masuk. Scan. Okey. Dah boleh masuk. Yes! Mana PS5? Yes! Alah. Abang. Ya, dek? Tu PS5 yang last ada kat kedai ni. Oh. Kau tak sempat ambil ke? Tak. Dah bertahun dah saya simpan duit nak beli PS5. Kalau macam tu, tunggulah PS6.